Assalamualaikum dan salam syakku sayang Buletin UKAS edisi malam 28 Ogos 2021 bersama saya Al-Fairis Jemurin. Berita malam dimulakan dengan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg telah menggariskan tiga perkara yang akan dilaksanakan Kerajaan Sarawak di Sentex Muka. Katanya tiga perkara itu ialah Apply Technology atau Apply Science Technology Transform dan membuka pusat kecemerlangan teknikal Sarawak Sentex Muka kepada pelajar luar negara yang akan dipraktikan Sentex Muka. Pertama ialah applied technology ataupun pada umumnya disebut sebagai applied science. Di sini kita nak menterjemahkan whatever you have learned in terms of theory translate into practical terms. Perkara kedua saya nak kongsi ialah having said about technological transfer ialah dari sudut kita menguruskan apa yang kita tanam. Precision farming adalah satu gaya cara pengurusan yang menggunakan teknologi dan juga sedikit daripada vision, impian kita untuk masa depan. Perkara ketiga ialah muka sentek bukan saja untuk Sarawak. Mungkin kita pergi luar negara, this is one of the best campuses in luar negara. So student kita akan kita buka juga kepada student antarabangsa. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis pelancaran kampus Sentex Muka, Akademi Minyak dan Gas dan Akademi Pertanian pada Sabtu. Sentex Muka telah siap pada Ogos 2021 dan menawarkan 16 program meliputi industri minyak dan gas dan industri kelapa sawit dan pertanian untuk belia-belia di bahagian Muka dan sekitar Bintulu dan Miri. Terdahulu Datuk Patinggi Abang Zohari telah menjelaskan pelaksanaan program dan latihan yang akan dilaksanakan di Sentex Muka yang memfokuskan kepada industri minyak dan gas dan industri kelapa sawit dan pertanian selaras dengan pembangunan yang ada di Muka dan sekitarnya. Yang pertamanya ia akan mempunyai program yang sesuai dengan latihan yang kita beri kepada para pelatih kita dalam sektor-sektor yang penting dalam pembangunan kita. Umpamanya hari ini sektor minyak dan gas termasuklah maintenance culture. Kerana di sini juga ada tak jauh Tanjung Manis iaitu kawasan membuat kapal. Nomor duanya ialah sektor pertanian. ...precision farming dan ia meliputi khasnya dari sudut uh, pembangunan uh, sego, oil palm dan juga sedikit sebanyak nipah palm. Dan selain daripada itu tanaman-tanaman pertanian seperti nanas dan yang lain-lain. Sementara itu, Ketua Menteri turut mengumumkan penubuhan Lembaga Industri Nipah dan Sago Linas yang akan melihat pembangunan industri Nipah dan Sago di Sarawak. Kena pihak kerjaan, Kabinet telah bersetuju untuk kita menubuhkan Lembaga Industri apa nama Nipah dan Sago, Accessory Body. kena ini akan uh, macam uh, rubber botlah kita akan mempunyai statutory body khas untuk melihat pembangunan industri sagu dan juga industri nipah dari sudut kualiti dari sudut pengeluaran dari sudut teknologi dan ini akan uh, memberikan bantuan kepada petani kita yang berkecimpung di dalam industri sagu, industri nipah. Kita gunakan cara-cara baru. Pada majlis itu, Ketua Menteri turut menyaksikan perjanjian di antara Sentex dan syarikat Next Schlumberger secara maya. Turut diadakan pertukaran perjanjian di antara Sentex dengan The Welding Institute TWI, International Institute of Plantation Management IIPM, Institute Society of Plantation ISP dan Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah Rekoda. Laporan seterusnya mengenai kejayaan atlet para negara dari Sarawak, Bonnie Bunya Agustin menggondol pingat emas pertama Malaysia di Sukan Paralimpik Tokyo 2020 pada Sabtu. Bonnie yang berasal dari Serian menyumbangkan emas dalam acara powerlifting bagi kategori 72 kg. Beliau melakukan angkatan seberat 228 kg sekaligus memecahkan rekod kemasyak dipegang atlet Iraq Rasul Mohsin seberat 227 kg yang dilakukan di Rio de Janeiro. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Sarawak Dato Abdul Karim Rahman Hamzah ketika dihubungi turut bergembira dan bangga dengan pencapaian Boni. Katanya Boni telah membuat seluruh rakyat Malaysia dan Sarawak bangga sambil menambah kejayaan atlet itu menjadi hadiah cukup bermakna untuk sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini. Seterusnya, Jalinan Digital Negara atau Jendela merupakan inisiatif yang dilancarkan oleh Kerajaan Persekutuan sebelum pandemik COVID-19 dan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Inisiatif tersebut dilaksanakan oleh Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia. Jendela merupakan rencangan infrastruktur digital yang komprehensif bertujuan untuk menyelesaikan peningkatan keperluan dan kehendak terhadap liputan internet tetap dan mudah alih yang lebih baik di seluruh Malaysia, terutamanya kawasan pedalaman. Di bawah fasa 1 jendela ini, sebanyak 71 menara telah disiapkan di Sarawak sementara lebaki 742 menara akan disiapkan hingga suku keempat tahun 2022. Balik ke laporan berikutnya, projek gereja SDA Kampung Tarat Mawang di Serian yang dibangunkan menerusi peruntukan sebanyak RM150,000 dijangka siap pada Februari tahun depan. Menteri Muda Permodenan, Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak merangkap adun tarat Datuk Roland Sagah Wiin telah menyaksikan serah tapak projek berkenaan pada Jumaat. Menurut beliau, projek tersebut dibina di bawah projek transformasi luar bandar RTP mulai 27 Ogos ini dan dijangka siap pada 26 Februari 2022. Dalam pada itu, beliau memberitahu sekiranya ada isu berkaitan projek tersebut, pihak jawatan kuasa pembangunan gereja SDA Kampung Tarat Mawang harus melaporkan terus kepada pihak Jabatan Kerja Raya JKR bahagian Serian untuk tindakan lanjut. Di Dun Batu Danau pula, pengurusi dan ahli jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK diingat agar memanfaatkan peruntukan yang disalurkan secara berhemah. Adun Batu Danau, Paulus Palu Gumbang berkata menjadi tanggungjawab JKKK mengurus tadbir kewangan kampung secara telus dengan mengemukakan penyata kewangan dan membentangkan aliran perbelanjaan kepada masyarakat kita di kampung-kampung supaya kita sama-sama dapat menikmati dalam hal dalam keadaan yang susah ini itulah sebenarnya satu daripada peranan yang dapat dimainkan oleh JKK. Beliau berucap demikian semasa penyerahan geran projek kecil luar bandar MRP Dun Batu Danau di Dewan Kampung Bunga Raya Limbang pada Jumaat. Seramai 41 JKKK dan pertubuhan bukan kerajaan NGO menerima geran MRP yang berjumlah RM453,000. Sementara itu, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana bahagian JPBB Limbang telah melaksanakan pengemaskinian prosedur operasi standar SOP di daerah Limbang sejajar dengan pelaksanaan Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 3. Menurut Wali Kota Majlis Daerah Limbang (MDL) Kaunselor Sufian Mohad, masih ramai peniaga dan pengunjung yang belum memahami pelaksanaan SOP baru khususnya berkenaan dengan mewajibkan dos lengkap vaksin COVID-19. Sekarang ini terbaru adalah berkaitan dengan uh, vaksin. So mana-mana peniaga, pembantu dan juga pengunjung yang tidak uh, melengkapkan vaksin, mereka tidak boleh uh, berniaga dan juga masuk ke kawasan-kawasan primis majlis bukan saja di bangunan pasar limbang tapi di bangunan tamu limbang medan selera dan juga medan bakita dan juga tamu besar yang kita buat khususnya pada hari Kamis dan juga hari Jumaat ditemu bual media selepas mengadakan pemantauan SOP di bangunan pasar dan tamu limbang pada Jumaat. Beliau berkata SOP baharu itu telah dikuatkuasakan pada 13 Ogos lepas dan orang ramai dan peniaga diminta supaya peka serta patuh dengan SOP ini. Jelasnya lagi pelaksanaan kemasukan ke premis MDL dengan mewajibkan orang ramai dan peniaga mempunyai dua dos lengkap vaksin COVID-19 dilihat sebagai langkah penting mendapatkan vaksin COVID-19 sebagai pelindung diri. Dia maklum masih ada beberapa orang individu walaupun tidak ramai yang masih tidak mahu dan tidak mengambil kisah berkaitan dengan vaksin ini. Jadi kita ini adalah salah satu uh, apa, strategi kerajaan untuk memastikan orang ramai mengambil vaksin. Manakala di Simunjan, seramai 51 individu dari kampung Keniong Lama di sini menjalani ujian saringan COVID-19 dalam aktiviti pengesanan kes aktif SCD pada Jumaat. SCD tersebut telah dikendalikan oleh petugas dari Pejabat Kesihatan Daerah PK di Simunjan dengan kerjasama petugas daripada Klinik Kesihatan Munggu Lalang. Operasi berkenaan bermula dari jam 9.30 pagi sehingga 1.30 petang. Dalam pada itu, rata-rata penduduk memberikan kerjasama yang baik dan mematuhi SOP yang ditetapkan. Sekian edisi malam bersama saya al Jemurin dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!